Assalamualaikum geng. Nama aku Azizi dan hari ni aku nak masak spaghetti carbonara. Okey. Bahan-bahan dia adalah spaghetti, butter, garlic, chicken slice, susu, cooking cream, parmesan cheese, garam dan chicken stock. Okey, mula-mula kita ambil kuali, lepas tu letak atas dapur, buka api, ambil air, letak dalam kuali, letak minyak sikit, letak spaghetti. Lepas 10 minit kita toastkan dia. Toast. Lepas tu kita panaskan butter, letak garlic tadi, kacau. Lepas tu letak chicken slice tadi, kacau. Letak fresh milk 1 cup dengan cooking cream setengah cup. Letak parmesan cheese, kacau. Letak spaghetti tadi. Oh, bocet. Okey, jangan risau. Kacau. Letak garam sikit untuk penambah perasa dan chicken stock pun sama. Lepas tu letak parmesan cheese tadi. Okey, siap. Osamatsu!